Saya gianya bagi wanita selalu membaca ayat kursi. Ayat kursi ni amalan. Bagi wanita, lebih-lebih lagi wanita, kena ada satu surah yang ia selalu baca supaya benda itu sebati dengan diri dia. Nah, gangguan-gangguan ko, anak-anak kita ko, cucu duk menangis tengah malam. Ni, sudah berjerit. Ikut tok ah. Tok kata ambo pun tak reti juga. Antara amalan dia lepas kali setiap kali lepas sembahyang baca ayat kursi. Kita dah baca juga dah. Amalan dia baca wakaf 9. Kita kena berhenti 9 kali. Lagu mana cara berhenti dia ni? Garis dia. Tempat ambo berhenti tu, pen tu buat kerak gitu deh. Buat kerak gitu. Jangan kurang-kurang, tak nampak apalah. Allahu la ilaha illa hu. Berhenti situ di hu. Al hayyul qayyum. Berhenti situ. La ta'khuzuhu sinatun wa la naum. Berhenti sekat tu. Berapa dah? Allahu la ilaha illa hu. Al hayyul qayyum la ta'khuzuhu sinatun wa la naum. Lahu ma fis samawati wa ma fil ard. Berhenti sekat tu. Ard. Jumpa kau ada ard tu. Man zallazi yashfa'u indahu illa bi'iznih. Bi'iznih. Ya'lamu ma baina aydihim wa ma khalfahum. Khalfahum. Jumpa tak khalfahum tu? Nampak niru? Ni bukan periksa. Niru cukup juga. Berat je ni kaki ni niru. Yang jam yang kecil kau guanam. Niru cukup. Nampak? Khalfahum. Nampak? Wala yuhituna bi syai'in min ilmihi illa bima sya' wasi'a sya' putih kat tu dah wasi'a kursiyyuhus samawati wal ard putih kat tu wala ya'uduhu hifzuhuma wa huwal aliyyul azim. Bismillah. Betul tak? Setiap kali berhenti seduk nafas melalui mulut gini nak tunjuk. Nanti tu. No. Allahu la ilaha illahu. Tengok sebut eh. Kita sedut eh. Sedut kau mulut. Jangan sedut kau hidung. Sedut kau mulut. Jangan tukar. Nama. Tutup. Tutup boleh. Tutup mulut gigi boleh. Ambo ni bocor dah gigi ambo. Nama. Tutup boleh. Gigi tu perapak boleh. Ataupun ngangur. Nih. Jangan ngangur berat lajuk. Kembung beruk. Nama. Nama ke batuk kok kok. Nih, gini. Sedut. Sedut gitu boleh atau sedut gini. Ada sebut nah. Akhir sekali lepas pada hok ke-9, wala yaudu hifzu ma wa huwa al-aliyun azim. Tengok cara sedut dia ni. Ingat tak? Telah. Telah. Mutah beraya dah lepas ni. Akhir sekali lagi mana buat? Seduk dan telah. Seduk. Bunyi tak? Bunyi tak ni? Seduk telah. Sudah. Mutah buaya. Kalau ada gigi palsu, tetap telah dengan gigi-gigi palsu. Cabut dulu gigi. Bahaya. Kena hok besar tu memang tak telah. Kena hok jenis pasal sepotong. Ambo jumpa dokih. Nih. Makan buka puasa. Dia pun makan buka puasa. Ambil watak makak kekoh akak. Gigi seputung atas ni. Nyangi buat kerja malu kau orang. Mana? Nama? Kena pakai game molek lah. Kalau nak seduk tu gitu. Nih. Ke-9 seduk lagu tu. Tiap kali lepas pada semaya. Nama? Seduk yang terakhir tu niat. Ayat kursi tu meresap dalam tubuh dan menghilangkan semua jenis penyakit zahir dan batin. Macam gitu. Nih. Lagu tu. Amalah. Lepas ni kalau amal 40 hari dah kita boleh pergi orang dah. Nampak orang hok jenis buah-buah apa semua hok jenis hatu kau gapo dia? Nah. Nampak demo nak jadi hatu kita pergi pegang baca ayat kursi. Lari insya-Allah. Ya dua lari, sama ada kita lari ataupun dia lari. Hok tu memang dah. Nampak. Tu ayat kursi dah. Tu kelebihan ayat kursi. Nabi kata siapa dia baca ayat kursi lepas pada semaya, tidak ada di antara dia dan syurga kecuali tunggu mati. Tu kelebihan lain pula. Nah. Ayat kursi ni masya Allah tu hewi kelebih eh. Ni ambo ayat cerita pengalaman ambo lah nah, pengalaman orang lain banyak lagi hebat lagi. Ambo satu kali ambo tidur, ambo tidur nak tidur eh? Tiba-tiba mari ada seorang rambut hitam gini hatu lah kita kata hatu. Hatu ni yang mari kekoh tanya, kekoh tanya kita biar nah, sebab tu kalau hatu mari tengah tidur biar dia, dia tak boleh buat gapo-gapo sebab benda ni dalam tidur je. Ya kekoh tangan, kekoh. Tangan ambo. Neh.
Muka dia macam hatu lah. Macam hatu lah. Tak semak lah. Muka juga baik. Hatu lah. Kita biar. Biar tangan dia. Kita kekoh, kekoh, kekoh. Dia nampak, kita nampak dia sungguh dah. Kekoh, kekoh, kekoh. Paksa ni dah. Amba pun pegang kepala dia. Baca ayat kursi. Allahu la ilaha illa wal hayyul qayyum. Hacur lebur kepala dia. Hak tu kelebihan ayat kursi. Sekalipun kita tak nampak. Ayat kursi ni memang Tuhan jamin dah. Nabi Muhammad pun jamin. InsyaAllah kelebihan tu banyak. Sebab tu kena dapat ijazah dulu cara dia. Nah, supaya kita lah belajar masuk dapat CJ tu ke masuk dan dapat topi hok panjang tu. Hok tu boleh dah tu jadi tu ke masuk dah. Nah. Baca ayat kursi nah. Untuk diri kita ataupun untuk orang lain. Niat tu. Niat akhir sekali tu apabila kita telah tu niat supaya ayat kursi tu meresap dalam tubuh kita dan menghilangkan segala jenis penyakit zahir dan batin. Penyakit zahir ni penyakit macam sengah-sengah kau kuliah ni. Penyakit biso-biso tubuh kau. Penyakit batin pula penyakit yang kait dengan jin kau dia apa semua. Buat amalan lagu tu. InsyaAllah tu pelihara hidup kita. Ni tak ada zikir, tak ada wirid, kena sihir pula geng-geng gepar dah pula ni. Boleh ijazah dah. Amba wi ijazah dah tu. Boleh beramal. Dan boleh wi ijazah kok siapa-siapa dia. Nah. Kata saya terima ijazah dia. Teraya. Saya terima ijazah dia. Jalan dah tu. Patu baca gambo dia lagi. Tak puas hati gambo dia. Mana Allahulah pula? Memang panjang lah. Apa-apa jadi gitu. Gapa dia yang panggil? Temu dengan Hamzah. La ilaha illa. Maksilah pendek. Pendek-pendek. Ya ada tempat rojok dia ni. Nampak yang gini ni. Jangan tepi tanya you jawab kosi-kosi. La ilaha illa nama. Boleh baca pendek la ilaha. Jangan la ilaha. Kalau hamzah dalam satu kalimah baru jadi panjang. Jadi tawilah. Qasirah ni pendek sebab dia dua kalimah. La so ilah so. Ambo tak cekak dari mana tu. Patu niya astagfirullahalazim. Gini niat dia ni. Kita sebut selu-selu dah ni. Niat terakhir apabila seduk sana ni dah. Telah tu, gelup tu. Niatnya supaya ayat Quran saat ni, ayat kursi saat ni masuk dalam tubuh dan meresap dalam tubuh kita. Dan menghilangkan segala penyakit zahir dan batin. Masuk, meresap dalam tubuh dan menghilangkan penyakit zahir dan batin kita. InsyaAllah lah. Kalau kita beramal dengan ayat kursi ni, kalau kita pergi tempat orang histeria kau, dia boleh kesel selalu kita. Tak suka selalu kita. Kadang-kadang kalau orang nak ajak kita tu, kita turun daripada rumah, dia takut dah di rumah dia. Debel tak debel kita ni. Nak baca di air pun boleh. Kalau nak buat bomo ke, baca di air. Kaifiat sama saja. Wakas mila. Tak payah telah air liur dah. Tak payah telah air liur. Last sekali tak payah telah air liur. Siup saja di air. Last sekali tiup di air. We orang minum. Lepas tu baca amanar rasulu bima unzila ilaihi min rabbihi wal mu'minun. Kullun amana billahi wa malaikatihi wa kutubihi wa rusulih. La nufarriku baina ahadin min rusulih wa qalu sami'na wa ata'na ghufranaka rabbana wa ilaikal masir. La yukallifullahu nafsan illa wus'aha laha ma kasabat wa 'alayha ma iktasabat. Rabbana la tu'akhizna in nasina aw akhtana rabbana wa la tahmil 'alaina isran kama hamaltahu 'alal ladzina min qablina. Rabbana wa la tuhammilna ma la taqata lana bih. Wa'fu anna waghfir lana warhamna anta maulana fansurna alal qawmil kafirin. Amanah rasul ni kalau kita mula-mula masuk rumah,
Rumah kita kelik mana-mana, kita tinggal rumah kita 4 hari lebih, 3 hari lebih. Mula-mula masuk ayat kursi dan amanah rasul. Nabi kata tidak dibaca amanah rasul ini pada mana-mana rumah kecuali syaitan tak boleh masuk dalam rumah tu. Kodok tidur berah habis lari berah. Kadang-kadang kita tinggal katil kita, lembek kita, kita pergi mana-mana dia. Tinggal 3-4 hari. Nabi kata tidak ditinggal satu kawasan tempat 3 ataupun 4 hari kecuali ada benda lain yang tidur. Lembek begitu juga, lembek kita tidur sebelah, tak tidur sebelah. Ha, jangan. Nabi sebut ada orang lain tinggal di situ. Maka kalau kita mari daripada musafir ke Gabriel, 3 hari ke Gabriel, jangan gaduh berok gem atas lembek. Jangan. Orang duduk tengah tidur. Hatu raya duduk tengah tidur. Kita pergi bucu katil, kita pergi bedspread tu Gabriel. Gabriel kain cadar tu. Ha. Pergi cadar tu. Baca Qur'an Allah, baca Qur'an Zalat, baca ayat kursi ketak gini. Royak kata ama nak tidur. Takut ada orang duduk tengah dating datang katil kita. Ha, dia lari. Ni kita bismillah gedung. Ranak kawai tu. Kenapa? Kau tubuh sehat pula. Lenyek kawai tu. Ha, tu baca amanah rasul. Ni amalan lepas maya. Antara kelebihan dia. Ha, amanah rasul ni. Kemudian membaca ayat 18 surah Imran. Syahidallah annahu la ilaha illa wal malaikatu wa ulul ilmi qa'iman bil qisti. La ilaha illa huwal azizul hakim innad dina indallahil islam. Kemudian baca pula surah dari surah Ali Imran juga. Kulillahumma malikal mulki tu'til mulka mimma mulka man tasha wa tanzi'u mulka mimman tasha wa tu'izzu man tasha wa tuzillu man tasha biyadikal khair innaka ala kulli syai'in qadir. Tulijul laila fin nahari wa tulijul nahara fil lail wa tukhrijul hayya minal mayyiti wa tukhrijul mayyita minal hayy wa tarzuqu man tasha'u bighairi hisab. Dan dianjur juga baca kul huwallah lepas maya ni. Kul huwallah, baca muawwidzatain, kul a'udzu bifalaq, kul a'udzu binnah dan fatihah setiap kali selesai sesuatu solat. Kerana ada satu riwayat daripada Nabi sallallahu alaihi wasallam, man qara'a ayatal kursi dubura kulli salah lam yamna'hu min dukhulil jannah illa an yamuta. Artinya barang siapa membaca ayat kursi sesudah selesai setiap solat, nescaya tidak terhalai daripada masukinya syurga apabila dia mati. Tak ada benda boleh halai dia untuk masuk syurga apabila dia mati. Sekalipun kita tengok amalan itu kita tak biasa buat, tetapi itulah kelebihan yang Allah Ta'ala nak beri kita. Wallahu a'lam.